hari ini misi mencari air terjun Sepang. Jom. Bukan kamu tadi mau jogging ke daripada bawah sana tu? Kan? Mana tadi mau jogging? Mira. Apa? Kamu jurus? Awak ambil. Ambil. Kakak, pastikan kereta kunci. Menjerit dia macam geladang aku. Adik saya kata 100 meter je. Ni saya rasa saya dah berjalan sejauh lebih 1 kilometer bapak. Saya dah tak larat. Saya dah kena prank. Tu yang baju biru tu prank saya. Tu adik saya tu. Dia tu bos homestay Villa Herba. Bos! Bos homestay prank saya ke? Dia kata 100 meter. 200 meter salah cakap. Bukan, 2 kilometer kan? Tengok, dia kata 200 meter. Saya rasa saya dah berjalan lebih daripada 1 kilometer. Jomlah, jomlah buangkan lemak yang ada. Sempit tak ada. Alamak, macam mana nak pergi terjun ni? Orang Kunat ni memang suka menceroboh kan? Takpelah, kita pergi je. Ini kan tanah kita. Aduh, ini 2 kilometer baru je. Sampai ke air terjun Sepang. Agaknya lah kot. Sebenarnya saya pun tak tahu nama dia tu. Sebab kita macam roboh. Yeay. Mana? Sudah selarat. Kita minta lagi. Bang, kita kali. Nanti dah berkesan. Wah. Bestnya. Tak lima nak. Satu putus. Mandi air itu bawa ke dalam satu beg. Mana terlepas mandi dah rapat. Cantik, ya? Oh,
Ingat ya. Oke.
sebelum balik KL rasanya kita orang kena repeat satu check lagi ke sini awal tadi. Thank you.